Hai Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat pagi kepada anda di luar sana. Anda sedang menonton Awani Pagi bersama saya Jiji Ahmad. Hari ini saya nak berkongsikan dengan anda satu ilmu yang sangat bagus dan manfaat kepada kita terutamanya ibu bapa kerana bila kecemasan berlaku kita ni sering merasa panik eh lebih-lebih lagi apabila ia melibatkan uh, bayi ataupun kanak-kanak kecil. Tetapi uh, tahukah anda bahawa tindakan dalam beberapa saat pertama boleh menjadi penentu kepada antara hidup dan juga mati dan hari ini, dalam awal ini pagi, kita nak bincangkan betapa pentingnya ilmu CPR bukan hanya untuk orang dewasa tapi khusus untuk bayi dan juga kanak-kanak apa yang ibu bapa, penjaga, malah orang awam perlu tahu dan kita nak bersama dengan pakar perunding pediatrik neonatal dari Hospital Asunta, Dr. Syed Khalid Syed Abdul Hamid yang juga merupakan Uh, panel Dr Budak. Assalamualaikum Dr Syed bertemu lagi kita. Waalaikumsalam <laughs> warahmatullahi. Hari tu jarang bertemu. <laughs> jarang jumpa, jarang jumpa kan? Okey, bila jumpa jumpa selalu. Okey. Hmm. Baik, kita nak bercakap mengenai CPR ni memang uh, satu ilmu yang saya saya kira ketika ini semua orang wajib ada. Dan em um, tapi ramai orang tahu pasal uh, tentang CPR. Tapi bila melibatkan bayi dan juga kanak-kanak, tak ramai yang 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 ada ilmu itu. Apa mungkin perbezaan uh, utama yang orang ramai perlu faham ketika ini? Dia ada banyak. Uh, dia ada beberapa perbezaan lah. Yang pertamanya kanak-kanak uh, uh, ni, uh, bayi itu utamanya. Uh, Saiz badannya lebih kecil. Hmm. So, uh, cara uh, pe, uh, posture tangan kita, cara kita tekan, uh, semua agak sedikit berbeza. Di mana kita tekan pun sedikit berbeza. Malah, uh, penyebab kepada jantung berhenti itu juga, uh, dewasa dan kanak-kanak dan bayi agak sedikit berbeza. Hmm. Kalau kita tengok pada orang dewasa, penyebab utama jantung berhenti adalah seperti serangan jantung, masalah ritma jantung yang tidak betul. kan? Hmm. Tapi pada bayi, pada kanak-kanak, kebanyakannya adalah pernafasan. Hmm. So, bila pernafasan adalah masalah utama, cara kita approach pun sedikit berbeza. Ha, so hmm. tu tu tak terbenang kita biasa kita, kita kita kena tengoklah cara buat tu kena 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 betul. Hmm. Ha. Kita kena tahu pastinya hari ini kita akan juga belajar dengan Dr Said bagaimana untuk melakukan CPR terhadap bayi dan juga kanak-kanak. Dan uh, juga kenapa CPR untuk bayi ni kita lihat sangat kritikal dalam detik-detik awal kecemasan itu kalau doktor boleh jelaskan dari uh, sudut perubatan itu sendiri. Sebab uh, bila kita cuba uh, kalau kita imagin kan bila mereka dalam keadaan yang tidak sedar, dia tidak bernafas, hmm. jantung mereka berhenti bila jantung berhenti darah yang ada oksigen tu dia tidak sampai ke organ-organ yang vital organ-organ yang penting untuk kehidupan kita otak contohnya kan so bila dalam keadaan begitu setiap minit itu uh, dia menyebabkan kadar kematian tu jauh lebih tinggi lebih pada 10% setiap minit so hmm. se, se, uh, satu minit lambat 10% risiko uh, kematian risiko uh, uh, keadaan yang lebih teruk dan setiap minit yang kita buat dengan betul dia uh, uh, kemampuan untuk menyelamatkan nyawa tu lebih pada double uh, hmm. so sebab itu lebih cepat kita buat lebih mampu kita untuk selamatkan bayi tu selamatkan kanak-kanak kanak itu hmm. you imagine lah bila jantung berhenti tu dia seakan-akan dia dah mati tapi dengan CPR yang kita buat kita mampu untuk menghidupkan dia semula hmm. selamatkan nyawa dia Ini adalah fardu kifayah semua orang kena ada yang kena tahu dan hmm. kena pandai buat hmm dan juga dalam situasi-situasi apa yang kita perlu mulakan CPR ini. Mungkin ada orang uh, faham bahawa hanya kejadian lemas saja, tapi untuk bayi dan kanak-kanak ni pada waktu yang bagaimana CPR itu diperlukan. So dia uh, bila kita tengok uh, uh, pada pesakit kan, hmm. dia ada beberapa keadaan yang perlu kepada CPR. Tak semua tak semua keadaan yang dia tidak sedar, dia perlu pada CPR. So contohnya uh, yang kita pernah discuss uh, pada bulan lepas kan berkaitan mm -hmm. dengan choking. Mm -hmm. So bila ada kanak-kanak bayi yang choking tercekik, kita mula kita buat uh, uh, trip, uh, kita buat uh, effort untuk bantu dia untuk keluarkan benda tercekik tu. Mm -hmm. Kita buat back blows, kita buat abdominal thrust, kan. Uh, dan kita uh, dia sampai bila tahap dia tak sedar. Bila tak sedar baru kita mula pada CPR. Itu contohnya dalam keadaan choking, lemas contohnya bila tak sedar baru kita buat uh, baru kita buat CPR. Kalau dewasa bila keadaan dia tak sedar pun kita buat CPR tapi tak semua keadaan tak sedar tu perlu kepada CPR sebab ada juga beberapa keadaan lain yang dia tak sedar tapi dia tak perlu CPR. Contohnya macam hypoglycemia, orang yang ada diabetes. Kanak-kanak hmm. pun boleh ada diabetes eh, bukan hmm. dewasa saja. So bila dia diabetes, gula sangat rendah dia mungkin tak sedar. Tapi dia masih lagi bergerak, dia masih lagi responsif, dia masih lagi bernafas. Jantung dia masih lagi boleh berdegup. So dalam keadaan begini, mereka tak perlu pada CPR. Jangan buat CPR pada orang yang sedar. Jangan buat CPR pada orang yang masih bergerak, jangan hmm. buat CPR pada orang yang masih bernafas. So siapa yang perlu pada CPR ni? ialah apabila mereka tidak lagi bernafas mm -hmm. ataupun pernafasan dia irregular gasping gasping breath maknanya dia bernafas pun dia tidak efektif pernafasan mm -hmm. dia ataupun saluran darah dia memang dah tersumbat betul mm -hmm. dalam choking dalam lemas dan sebagainya dan jantung dia pula dia sama ada sudah berhenti pam pump. ataupun pumping dia tak efektif mm -hmm. dia laju sangat uh, VT VF laju sangat tanpa ada darah boleh keluar pun ataupun dia ada pump tapi dia tak efektif tak keluar so begini perlu kepada CPR. So CPR ni elemen paling penting dalam CPR ni adalah chest compression, tekanan dada. Hmm. So kita menggunakan effort daripada luar untuk pump jantung tu, ganti peranan jantung tu. Bila kita tekan, kita akan pump jantung. So darah dalam jantung akan dipump ke seluruh badan terutamanya otak. Otak. Otak ha, itu yang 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 terutamanya. Dan kita juga kena pastikan kita kena allow uh, chest tu untuk balik kepada tempat yang asal recoil balik sebab bila dia recoil baru darah boleh masuk balik ke dalam jantung untuk kita terus tekan kalau hmm. kita tekan laju sangat kan darah keluar darah tak sempat masuk dalam jantung kita tekan balik dia tak keluar hmm. so, sebab itu teknik tu betul teknik mesti mesti betul dan em um, okay, um saya nak tahu juga dalam untuk bayi dan juga kanak-kanak eh kalau bayi tu uh, biasanya a uh, kes-kes yang selalu kita kita baca eh tersedak susu uh, lemas ketika tidur kerana betul. dia tak pandai balikkan nah, badan SIDS. eh uh, tidur telangkup dan sebagainya mm -hmm. itu perlukan CPR kata? betul so sama juga bila keadaan baby tu dia tidak sedar sama ada sebab choking ataupun dia lemas SIDS dan sebagainya the first treatment kita buat adalah CPR Cuma cara dia kena kena tahulah. Dan mm -hmm. Kita check baby tu sedar ke tak sedar, tengok kesedaran dia. Tapi kita punya assessment awal ni, mm -hmm. semua kena berlaku dalam masa yang cepat. Dalam berapa lama tu? Kalau tu boleh jenis? dalam kurang pada satu minit tu kita kena settle oh. dah. Check kesedaran dia, macam mana baby sedar tak, mm -hmm. tak sedar, tak sedar. So baby kadang-kadang kita boleh juga tepuk kaki dia. So kalau adak kita tepuk di di di, di shoulder dia. Mm -hmm. Tepuk. Ha okey okey tak? Ni kalau adak atau kanak-kanak yang besar. Baby kadang kita boleh tepuk di situ ataupun kita guna tepuk pada kaki dia. Mm. Cik, baby okey tak? Baby okey tak? Dia, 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 tak jawab lah kan. Mm. Tapi kalau dia nampak dia respon. Dia untuk dia ha. tengok respon atau ha, tidak. So, kalau dia respon dan kita nampak dia boleh bernafas lagi dan kita letak dia pada recovery position. Dan kita bawa ke hospital dengan segeralah. Bila mana perlu CPR, bila kita kita kita, kita uh, try kejut dia, dia tidak bangun, dia tidak sedar, tidak bergerak, tak ada movement. Dan kita nampak breathing dia, sama ada dia, dia tidak breathing, tidak ada penafasan, ataupun penafasan itu gasping, mm -hmm. macam uh, penafasan yang tidak tidak efektif. Mm -hmm. Dan kita tengok kalau kita cek nadi dia, cek nadi pun tempat dia berbeza kalau kanak-kanak dan juga dewasa kita cek di karotid. So karotid ni ni kita punya halkum di tepi kita akan rasa nadi kita kat situ. Mm -hmm. Tu tempat terbaik untuk kita rasa. Tapi untuk baby mungkin di brachial. Yang tu lebih lebih baik dan lebih mudah. Kalau tak kalau tak ada dan kita terus buat CPR. Mm -hmm. Walaupun pada baby apa juga keadaan dia tidak bernafas, tidak sedar, jantung tak pam dengan elok terus bagi CPR. Hmm. Uh, cakap pasal CPR tu, lain lagi untuk baby. Kok ada komplikasi tak doktor sebab kita berhadapan dengan yalah baby, uh, semuanya masih lembut masih lagi ni. Saya nak membayangkan nak menekan dia tu takut pula apa patah uh, dia, patah rusuk ke dan sebagainya. Betul. Uh, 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 buat CPR ni memang ada komplikasi. Saya banyak kali saya dapat kes memang tulang rusuk boleh patah. Hmm. Tapi tulang yang patah ni boleh sembuh. Tulang boleh sambung. Tapi kalau nyawa kita terhenti kita akan mati. Hmm. So kita nak selamatkan nyawa. Bila kita nak selamatkan nyawa tulang patah itu kita tengok lepas tu. Yang hmm. pertama kita nak selesaikan nyawa tu perlu diselamatkan. Hmm. Kita nak pastikan darah, oksigen boleh sampai ke otak, kanak-kanak itu boleh bernafas dengan baik. Itu fokus utama kita. Selamatkan nyawa. Makosik syariah uh, uh, yang pertama, hifzu hifzu nafs menyelamatkan nyawa. Hmm. Itu tu target kita utama. Kita selamatkan nyawa. Patah biasa, uh, sakit biasa, lebam biasa. Itu bukan itu masalah, tapi dia masalah Tidak. kedua. Tidak sampai ha. boleh mendatangkan apa-apa kesan maut ke atau sebagainya? Tidak, tidak bawa maut tapi sakit memang sakit lah sebab tu kadang-kadang kita kena bagi. Masa buat CPR tu sebab dia tak sedar, dia tak sakit. Ya. Orang yang tengah, sebab tu kita jangan buat CPR pada orang yang sedar. So mas, bila dia tak sedar, hmm. kita buat dia tak sakit lepas tu mungkin dia rasa sakit. Hmm. Ha, lepas tu. Tapi at least dia mampu lagi bernafas, dia masih mampu untuk hidup, dia boleh mampu untuk membesar. So itu target utama kita. Kita hmm. nak pastikan kanak-kanak yang sedang menghadapi masalah ini dia mampu untuk hidup, dia mampu untuk membesar dengan dengan sihat tanpa ada kerosakan pada otak. Sebab itu kita kena buat dengan dengan segera. Hmm. Dalam banyak-banyak kes yang kita baca kan doktor, kenapa sebab utama pendapat doktor, kenapa kita gagal untuk menyelamatkan nyawa seseorang bayi itu kalau kalau ada berhadapan dengan situasi cemas begini? Actually di antara di antara faktor utamanya adalah satunya uh, lambat buat tindakan yang betul. Lambat buat tindakan yang betul itu lambat initiate CPR. Bila kita lambat buat CPR, even 5 minit, risiko kematian, risiko komplikasi seperti kerosakan otak tu sangat-sangat tinggi. Sebab tu lagi cepat kita perasan dia tak sedar, lagi cepat kita perasan dia berhenti bernafas, lagi cepat kita perasan dia mula jadi biru, lagi cepat kita initiate CPR, lagi cepat kemungkinan untuk dia recover dan kebanyakan isunya dengan kita even kadang among doctors pun kadang-kadang kita panik bila libatkan anak sendiri bila libatkan anak sendiri saudara mara kita sendiri kadang kita panik bila kita panik kita tak boleh buat dengan betul sebab itu satunya saya selalu uh, advice uh, dalam keadaan apa-apa pun kalau lebih kita jangan panik macam mana kita nak nak untuk tidak panik di antaranya ialah dengan belajar sebab itu saya sangat pentingkan adanya sesi begini untuk kita ajar pada umum ya. kalau CPR ini kita boleh buat hmm. apa keadaan yang perlu buat CPR bagaimana nak buat CPR kita bukan nak latih orang untuk jadi expert sebab expert di hospital lah. Ya. kan, Tapi kita nak at least tahu apa nak buat. Kalau jadi pada nak uzubilah, jadi pada anak kita, jadi hmm. pada saudara mara kita, jadi pada kanak-kanak yang kita jaga, at least kita tahu apa nak buat sebelum expert datang. Hmm, itu yang paling penting uh, Kita ambil tindakan yang betul Untuk menyelamatkan nyawa Banyak lagi kita nak bercakap Dengan doktor Penting sebab Lepas ni doktor akan uh, Mungkin Tunjukkan kepada saya Secara ringkasnya Langkah-langkah asas CPR bayi dan juga kanak Kanak Juga CPR asas Kepada orang dewasa Tapi kita perlu berhenti rehat Seketika kembali selepas ini Set kita Kelantan mai pakat game mai demo tunjung Kota Baru 29 dan 30 Ogos ini sebab GWSM nak mari peledok ni. Mari timba ilmu bisnes, kenal peluang baru dan luaskan peniagaan anda. Persebaran artis pun ada, semua bawah satu mumbung. Ha rugi kalau tak mari. Kita jumpa nanti deh. Dibawakan oleh penaja utama Jelajah Jiwa SME, Unify Business, rakan digital pilihan anda. Di era digital, pemasaran bukan hanya tentang penjualan semata-mata. Penceritaan menarik jadi kekuatan dalam membina hubungan perniagaan. Tingkat pengetahuan, perkasakan perniagaan anda. Saksikan segmen GYSME dalam program Awani Pagi dan Nyagawani setiap Isnin hingga Kamis di saluran 501. Dibawakan oleh penaja utama jelajah Jiwa SME, Unify Business, rakan digital pilihan anda. Baik, bertemu lagi dalam awal ni Pagi. Ha, nampak dah saya dah berdiri, maksudnya saya dah bersedia dengan Dr. Syed Khalid Syed Abdul Hamid yang merupakan pakar perunding pediatrik neonatal hospital Sunta dan juga panel Dr. Budak. Kita nak belajar ilmu CPR, kunci untuk menyelamat bayi dan juga kanak-kanak. Doktor, mungkin boleh kita teruskanlah ya. Macam mana sebenarnya cara-cara yang terbaik untuk kita melakukan CPR sebab untuk pengetahuan anda di luar sana, untuk CPR ketika ini teknik dia dah tak ada lagi mouth to mouth. Sekarang hanya uh, tekanan di atas dada saja ya? Ada yang uh, boleh, ada yang tak perlu buat. Ah, kita akan tunjukkan keadaan okay, dia bagaimana. Okay, right. Baik doktor, macam mana? Kita okay. nak mulakan. Alright, so uh, if you can see kat sini kita ada tiga manekin. Uh, kita akan tunjukkan tiga-tiga cara untuk dewasa, kanak-kanak mm -hmm. dan juga bayi. Untuk kanak-kanak ni, jijis ni yang akan buat insyaAllah. Oh, okay. okay, so saya serahkan kepada Jeremy dulu untuk tunjukkan bagaimana untuk buat untuk, untuk dewasa. Yeah. Okay. So, biasanya macam yang doktor cakap tadi, kalau kita jumpa orang yang pengsan ataupun tak ada nadi, tak ada pernafasan, first kita kena check for danger bahaya. So kita kena monitor for keadaan sekeliling. Make sure tak ada air ataupun bahan-bahan ataupun elektrik semua macam tu. Kalau ada air, kita kena alihkan patient ataupun victim uh, away from the water or any of the danger lah. So after that kita kena check for response. Biasa untuk orang dewasa kita kena tap dekat depannya shoulder. For example, sir, sir, are you okay? Then, tak ada respon, call for help. So, tengok keadaan seliling, siapa yang ada dekat tepi kita, can call for help lah. For example, uh, you, grey colour shirt, call for 999 and bring an AED. Okay. Selepas tu, check nadi. So, dekat bahagian tekuk, tarik je ke tepi, check untuk nadi dan juga pernafasan sekaligus. Not more than 10 seconds. So, kita check 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sampai 10 tak ada nadi, tak ada pernafasan, kena start CPR. So untuk CPR, uh, untuk orang awam, biasa kita akan tengok nipple. Letakkan tangan satu yang dominan dekat tengah-tengah nipple dan guna tangan lagi satu untuk lock. Hmm. Lepas guna tu, tu, perut tangan eh, sini. Uh. Pastu gunakan berat badan untuk tolak. Kiraan dalam 30, 20, uh, 2 pernafasan. Tapi bukan semua keadaan kita boleh bagi mouth to mouth breathing. Uh, untuk orang yang kita tidak pasti dia ada jangkitan lain ataupun uh, masalah pernafasan, kita boleh buat hands technique only lah. So kiraan dalam 100 hingga 120 tekanan. So kita akan buat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ah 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 staying alive. ataupun baby shark baby shark du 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 baby shark du du baby shark du du uh. du so kita buat dalam 30 kalau nak bagi pernafasan, selepas 30, kita kena bagi pernafasan. So, biasa kita akan uh, dongakkan kepala. Biasa, biasa macam ni kan, kita dongakkan sikit. Tutup hidung, lepas tu mouth to mouth breathing. One breath in one second lah. So, kita bagi dua. Kalau tak yakin buat hand technique on Kalau maksudnya stranger kita tak nak buat maf mm. tu lelaki dan perempuan ha. tu kan kadang-kadang memang akan yep. seorang pun chance boleh chest compression. Chest compression Itu pun boleh menyelamatkan nyawa. Berapa dalam nak tekan a uh, 5 ke 6 hmm. cm 2 inci. Sehingga bila? Okay, sehingga Sampai. sama ada uh, ambulans datang, pakar datang hmm. ataupun uh, dia dah mula bergerak kan, dia dah mula bergerak bangun kan, dia apa khabar kan? Janganlah oh. teruskan simpian. <laughs> so bila dia dah mula bangun, jangan berhenti ataupun kita dah tak larat sangat dah. Hmm. Tak ada orang datang tolong tapi kita dah exhausted hmm. dan kita boleh stop. Okey. Hmm. Alright. Kita okay. uh, doktor nak tunjukkan pada kanak-kanak. Okay. So ha. kita pergi pada kanak-kanak pula ni dia saya nak Gigi tolong ha. buatlah. Ha. Okey. Okay. Okay. So keadaan dia kanak-kanak uh, ni tiba-tiba dia -tiba dia jatuh, dia tak bernafas, dia jadi biru. Hmm. Okay, So mula-mula kita buat D. Mula. D uh, danger. Keliaskan daripada danger. Kemudian okay. kita akan tepuk untuk Responsive. responsif. Ha, Cek kesedaran dia. Tepuk dah dia. Ha bangun bangun. Okey. Kemudian S. Send for help. Okey. Ha so boleh tak tolong telefon 999, hmm. ambil AED ni AED kan nanti oh kita tak kita tunjukkan okay. bagian nak pasang AED. Okey. Jadi kita akan ha. minta tolong uh, okay. orang sekali untuk ha, So Okey. So DRS lepas tu C. So C adalah circulation. So circulation ni apa kita buat? Kita tengok pernafasan dia, ni 10 saat 10 saat saja hmm. Kita tengok pernafasan dia dan kita rasa nadi dia. Ha nadi dia dekat leher, dekat halkum ni kita ke tepi, ada satu muscle dekat tepi ni, kita rasa kat depan muscle tu. Ha ada nadi dia. Kalau dia tak ada bernafas, tak nadi ada dia tak nadi, dia tak bergerak. 10 saat saja eh. Mm -hmm. Kita terus buat chest compression. Okey. Okay. Perlu tak saya naikkan kepala? Tak, tak, tak ada. Ha. Tapi perlu buka baju, baju tu. Baju perlu itu? dia buka. Okey. So ada juga yang kata tu sebenarnya kalau dengan perempuan kan, kadang, kadang kita tak nak expose. Mm. Tapi isu ni bila kita tak expose, kadang-kadang position tangan kita tak betul. Especially kalau yang dada dia besar kan. Mm -hmm. Yang keduanya kita nak letak AED. Ha. nanti saya tunjukkan AED ni bagaimana. So kalau tak buka baju, AED tak boleh. Ah ha. satu so, mm. masalah dia. Okey. Okay. Jadi so, kita tengok nipple di bawah just bawah ni nipple okay. Perut tangan. Okay. So ini gunakan tangan yang kuat kita lah. Yep. Kalau saya tangan kanan, kanan lah kan. Hmm, dan kita guna berat badan kita. Bukan okay. push dengan tangan. Ah okay. ha, betul. 5, 6, 7, 8. Laju sikit lah tapi bila kita tekan hmm. kita kena pastikan dada ni recoil secukupnya sebab kalau dada tak recoil jantung tu tak tak diisi dengan dengan darah sebab kita okey kita cuba ni dengan patung kan kalau ah. yang real punya betul-betul kita boleh rasa ketrok masuk betul. dalam macam tu ke betul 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 betul, betul. Ah, memang jadi... boleh rasa kadang-kadang kita boleh rasa kerok kerok tulang patah But that's okay kita continue ah. kita teruskan Tengok tak Fantastic Four. Oh, yeah. Teknik dia tak betul. Tempat <laughs> tu tak betul. So, uh, so, tempat tu kena kena betul. Kadang-kadang ada juga keadaan yang kita akan buat atas pada nipple line. Contohnya dalam pada ibu yang mengandung. So, ibu mm -hmm. yang mengandung kadang kita tak nak bawah sangat. So, kita kena sedikit atas. Mm -hmm. uh, so, kita buat 30 kali sehingga sama ada dia bangun ataupun AED sampai. So, ni apa AED? Mm -hmm. So, AED ni adalah auto, Automatic... Uh, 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 automatic... Apa? Uh, defibrillator hmm. Hmm, oh, external Automatic dia. external defibrillator So dia akan restartkan jantung kita So AED ni senang je Kita dah sambungkan ini biasa akan dibawa oleh ni ya? Eh? Sepatutnya dekat kebanyakan hmm. tempat awam mesti dah ada AED. Ini akan dibawa oleh bomba, eh bomba pula, ambulans. Dibawa tapi sepatutnya di masjid kan, banyak masjid dah ada. Ah. Di surau dah ada, di semua mall dah ada. Kebanyakan tempat awam sepatutnya, Astro ada tak? Eh Kena check Astro hmm. pun sepatutnya kena ada. So AED ni dia ada instruction dah. Mana nak pasang dia. So dia akan startkan jantung. So kita letakkan macam ni kan, dia hmm. ada dua pad dia. So, yang ni dia dah tunjuklah. Ini letakkan mana? Yang ni dia suruh letak dekat dekat bawah sini. Oh. Ha. Yang ni dia suruh letak dekat sini. Ha, so kita terus letakkan. Letakkan elok-elok dan kita on kan. Mesin AED ni dia akan check jantung tu shockable ke tak. Ha. Dia, kan, dia akan dia akan check. Ha. So kita tengah buat CPR, kita dah pasang AED, kita lepaskan sekejap, mesin akan check. Dan mesin shock akan advice. Ha, so bila shock advise dia bagi shock. Bila kita shock, Stay kita kena ketepi. Oh, okey. Ah, ha, dia akan bagi cuk gitu. Dia akan reset shock gian -gian shock ha. so, dia kan tu. Nah, the bottom now. Ah, Shock. Dia bagi shock. Ah, ha, macam tu. Start CPR. dan ah, dia bagi tahu nak kena buat CPR ke. So, mesin ni dia akan bagi tahu kita apa nak buat. Sebab tu AED ni sangat penting. Pastikan, Jadi, kita akan buat atas on top of ni lah. Yep. Ah. Hmm. So, dekat sekolah patut kena ada AED, dekat masjid kena ada, semua tempat kena ada. Okay, last. Mari kita pergi tengok yeah, ni pada baby. Ini yang paling penting sekali, okay. baby. Alright. So, dalam keadaan baby ni dia ada sedikit beza sebab again dia kecil dan juga again masalah utamanya adalah masalah pernafasan. So, Nurin. Okay, So baby ni tiba-tiba kita nampak baby dia tak bernafas, mm -hmm. dia tak responsif, tak bergerak. So, apa kita nak buat? Check. Yang pertama, check okay, okay, Kita check uh, kita clearkan daripada bahaya, pastikan daripada bahaya. Kita check responsif dia. Macam mana check responsif dia? Kita baby. boleh tepuk dia kaki dia. Baby. Ha. Baby. Ha. Okay. So dia tak responsif. Lepas tu kita check nadi dia. Ha kita boleh panggil uh, minta bantuan baby tak sedar kita hmm. minta panggil bantuan. kalau kita seorang-seorang macam mana nak minta bantuan caranya adalah di antara kita phone kita tak speaker kita letak di tepi hmm. supaya orang yang kita dalam ni walaupun kita tengah buat uh, rescue orang uh, di, di telefon tu dia boleh bantu kita apa nak buat dan sebagainya hmm. ha. call for help check dia punya uh, nadi nadi so dan baby ni uh, actually kita still ada kita kena buat yang So kalau dewasa dan kanak-kanak, doctors C A B D. Hmm. Kalau baby, doctors A B C D. Itu so It step A, step dia. Ha -ha. So A is still kita check A dia. So A dia untuk baby, kita pegang dia punya dahi dia, kita tolak sikit, kita angkat. Hmm. Ha, dan dia kena neutral position. Kemudian kita check pernafasan dia. Kita tengok dia ada bernafas tak. Bila dia bernafas, kita akan rasa dia punya pernafasan dia. Hmm. Kita boleh nampak dada dia bergerak. Hmm. Kalau dia tak bernafas, kita check eh kalau kalau dia tak bernafas kita terus bagi 5 rescue breath. Ha so rescue breath ni adalah samalah. So baby dia kecil so kita boleh satu mulut kita boleh cover terus dia punya ni. So mulut kita cover terus hidung dengan dengan mulut dia. Masukkan hidung dengan mulut sekali. Ha. So kita bagi 5 rescue breath. 5 rescue breath. Tiup 5 1 2 3 4 5. Lepas tu baru kita check dia punya nadi dia. so kita check nadi dia kalau tak ada nadi dia baru kita buat chest compression. Okey, sana buat chest compression so nipple line just but, cuma kita guna dua jari hmm. ha kita guna dua jari ha tekan samalah 30 ha 30 oh. so baby kalau kita seorang-seorang 32 32 32 30 dua tu dua kali tiup dua tiup kali bagi pernafasan ha so 30 kali tekan dada dua kali ni kalau kita berdua contohnya seorang lagi datang untuk bantukan apa kita buat so, mula kita kena switch so you, you, you buat dia tekan kan ke okay. tu saya datang. Okey, hmm. switch. Switch mana kita kena tukar cepat, cepat. So saya terus ambil alih. Saya masuk tangan kita, kita pergi belakang dia Ni hmm. ni Nipple line tengah-tengah dengan guna dua dua ibu jari oh, kita tekan. Ah. Ini kita tekan sedalam 4 cm ataupun 1.5 inci ataupun 1/3 kedalaman dada dia. Hmm. Aa, so 1 2 3 4 sampai 30. Kemudian yang tadi first tadi dia akan bagi dua rescue breath. Aa, 15 2 kalau dua orang 15:2. Ha. Hmm. Uh -huh. So sampai lima 15 dan dia bagi dua, dua bantuan pernafasan. Sampai bila? Sampai sampai, bila? sampai baby sedar ataupun sampai ambulans sampai juga. ataupun kita dah exhausted, dah tak larat sangat dah. Hmm. hmm. Itu uh, tapi dalam a uh, kadang kita nak buat uh, CPR ni, mungkin apa uh, kesilapan lazim yang mungkin dilakukan oleh kita, terutamanya melibatkan bayi dan juga kanak-kanak ni. Kesilapan paling lazim adalah panik brand bila saya pernah jumpa beberapa kali ibu bapa even staf kesihatan pun kadang, kadang dia panik bila dia panik kita tak boleh nak berfikir kita tak mampu nak buat apa-apa kadang ada ada kadang saya jumpa satu dua minit duduk tunggu fikir apa nak buat So tu kesilapan yang pertama kesilapan yang kedua adalah tekanan dada tu tak cukup kuat sama ada Uh, tempat tekan tu tak betul ataupun kita risau takut patah takut takut dia tercedera hmm. kita nampak ada lebam kadang-kadang luka ya uh, sebab kita pakai ini kadang kuku, kuku jari ke? kita panjang kan kadang kita nampak luka sini pun sama kadang dia luka kita risau dengan luka kita tak risau baby tu boleh meninggal hmm. so utama kita adalah untuk menyelamatkan nyawa so luka hmm. is small matter luka boleh baik tulang patah boleh baik Nyawa perlu diselamatkan. Okey doktor, sebenarnya uh, untuk kursus seperti ini latihan CPR seperti ini di mana sebenarnya masyarakat awam di luar sana boleh mendapatkan latihan dan kursus yang betul berkaitan dengan CPR? Ada banyak tempat yang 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 buat a uh, anda Mercy Malaysia pun ada. Uh, cuma uh, salah satu NGO yang saya bersama adalah uh, Imam Islamic Medical Association Malaysia. Hmm. Kita ada buat training every year under Fima Lifesaver. Boleh check Instagram Lifesaver Malaysia. Tu dalam Instagram tu kita ada buat training percuma satu dunia. FIMA ni adalah uh, persatuan doktor-doktor uh, muslim satu dunia. Hmm. So hari yang sama 27 September di Malaysia ada 9 masjid yang kita akan buat kita ajar secara percuma. Untuk buat uh, ajar CPR ni a uh, dan belajarlah. So kita akan bagi sertifikat satu dunia di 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 UK buat hari yang sama, di Indonesia, ah. Australia, New Zealand, South Africa hari uh -huh. yang sama dibuat di kebanyakan tempat, dibuat di masjid-masjid. Di Malaysia ada 9 masjid Yang kita dah identify yang akan buat So, dan ada banyak lagi NGO lain yang ada mengajar juga ha. Okey, kita sudah hampir ke penghujungnya mungkin doktor ada pesanan kepada penonton-penonton awal ni pagi uh, yang menonton kita khususnya mereka yang ada anak kecil yang menjaga anak kecil tentang kenapa mereka perlu bersedia uh, dengan ilmu ini so uh, pesanan terakhir daripada saya adalah CPR ni, Cardiopulmonary Resuscitation ni adalah ilmu yang tersangat-sangat penting ia boleh menyelamatkan nyawa boleh imagine anak kita anak saudara mari kita kita yang mungkin hampir maut tapi dengan kita tahu apa nak buat dengan kita tahu macam mana nak buat dengan kita boleh apa beraksi tanpa panik kita boleh menyelamatkan nyawa dia dan kanak-kanak ini boleh imagine kan daripada hampir mati dia boleh membesar boleh membesar dengan baik, boleh jadi manusia yang produktif dan berguna kepada negara dan agama. Hmm, baik, kita ucapkan terima kasih kepada uh, Dr. Syed Khalid Syed Abdul Hamid. Terima kasih kepada petugas-petugas kesihatan yang sudi bersama kita pagi ini. Uh, ilmu CPR ini mungkin kedengaran teknikal, tapi sebenarnya ilmu yang sangat penting untuk kita ketahui. Jadi, kita harapkan perkongsian kami ini, di awal ini pagi, harapkan perkongsian pagi ini memberi manfaat kepada anda di luar sana. Baik, dengan itu sekian saja awal ini pagi. Saya Jijik Ahmad. Assalamualaikum dan kita jumpa lagi. Thank you doktor. Thank, Thank you banyak so much. You.